Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel guys. Bagi korang yang dah subscribe channel aku ucapkan terima kasih banyak-banyak. Bagi korang yang baru sampai ke channel ni, aku ucapkan welcome to the Arwansyah, di mana korang boleh mempelajari ilmu perubatan secara percuma, health issue dan juga fitness. Okay, untuk kali ni aku just nak kongsi berkaitan dengan stres. Semua orang pernah rasa stres kan? Kerja lewat stres, berputus cinta stres, ada masalah kewangan stres, gaduh dengan markah stres, kena marah dengan bos stres, dan lepas tu kena buang kerja stres, tak dapat kerja stres, macam-macam stres lah boleh katakan. Nak pergi toilet, jauh toilet pun stres juga. Kan macam-macam stres. Aku stres lah. Stres nak buat konten pun stres juga. Ya. Sekarang ni aku nak cakap, kalau kita terlalu stres, sangat berbahaya dekat kita punya health, kita punya kesihatan. Kenapa? Pasal apa? Okey, stres sebenarnya ada dua jenis. Acute stress dengan chronic stress. Yang bahaya dia adalah chronic stress. Kalau kita stres terlalu lama, makan bulan, even tahun. Kalau stres dalam 5 minit, lepas tu okey, tak apa, tak ada masalah. Kalau stres lama ni masalah, dia efek dekat kesihatan korang. Sebab sekarang ni aku bukan cakap physical stress, tetapi mentally stress. Kalau physical stress tak ada masalah sangat. Kalau mentally stress ni, dia affect korang punya organ dalaman, sel, hormon, segala chemical dalam otak korang semua terkesan. Kita tengok apa stres boleh buat dekat kesihatan kita. Stres sendiri boleh menyebabkan sistem imun kita down. Macam mana? Okey, stres dia akan rembeskan hormon kortisol. Kortisol ni akan menyebabkan fungsi sel ketahanan kita jadi down. Bila down, kita punya badan vulnerable ataupun terdedah kepada pelbagai jenis penyakit, pelbagai jenis infection ataupun jangkitan daripada bakteria dan sebagainya. Itu stres juga boleh menyebabkan kita rasa overeating, kita makan banyak. Tahu kenapa? Sebab stres akan menyebabkan kita punya hormon lapang, kita panggil sebagai hunger hormone ataupun nama lain sebagai ghrelin. Okey, bila ghrelin ni dirembes dalam darah, ni menyebabkan kita rasa lapang, nak makan. Lala gemuk. Apa jadi bila gemuk? Kecil manis. Tidak. Tukar penyakit. Okey, selain tu stres juga boleh menyebabkan kita terdedah untuk dapat kanser. Memanglah stres bukan faktor utama, tetapi dia boleh menyumbang sedikit sebanyak kepada kanser. Tahu macam mana? Okey, stres ni boleh menyebabkan kita punya radikal bebas terhasil. Apa kalau jadi radikal bebas terhasil banyak dalam badan kita? Radikal bebas ni akan menyebabkan keradangan dalam sel. So bila radang, bila inflame, kita punya sel jadi gila. Bila gila jadi kanser lah. Itu satu. Lepas tu nombor dua, stres juga boleh menyebabkan kanser tu merebak dengan cepat. Inilah cara-cara stres boleh menyebabkan kanser tu akan jadi lagi teruk. Study tu dia cakap, okey, stres boleh meningkatkan kanser prostat di kalangan lelaki. My name is Suzanne Konzen. I'm a professor of medicine and I'm at the University of Chicago. I'm working on the body's stress hormone receiver. I don't think that stress causes cancer, but I think that the hormones that the body elicits after being exposed to stresses can affect cancer. However, it's the kind of stress that you are out of control of, the kind of unrelenting stress that seems to be pathologic for the patient. Takut tak takut? Apa lagi stres boleh buat? Okey, stres akan mengganggu sleep cycle kita. Kita jadi susah tidur. Orang panggil sebagai insomnia. Kalau kita susah tidur, apa jadi? Kita punya mood, kita punya produktif untuk hari esok akan down. Kita punya concentration serabut. Kita punya pemikiran, kita punya personality akan cacar merba. Itu dia stres punya teruk. Dan paling teruk sekali, kalau kita ada stres yang terlalu lama, boleh menyebabkan kita ada depression. Dan depression ni sekarang ni boleh bunuh orang, boleh menyebabkan kita rasa nak bunuh diri. Stres ni punya pasal. Tu korang dapat kan stres tu apa boleh buat kat badan kita. So boleh faham kan? Okey, sekarang ni aku bagi tahu macam mana kita nak coping mechanism ataupun nak mengatasi stres. Sebenarnya ada dua jenis coping mechanism. Satu yang positif, satu yang negatif. Tapi aku nak korang amalkan yang positif. Negatif tu tak payah hati nak buat. Kita tengok apa yang positif coping mechanism.
Setiap orang cara dia untuk mengatasi stres berbeza. Kita jangan paksa orang tu ikut cara kita. Contoh macam cara aku. Kalau nak coping ataupun nak mengatasi stres, aku pergi karaoke. Panas berpanjangan. Takkan orang tu tak pernah pergi karaoke, kita nak paksa dia pergi karaoke. Itu bukan cara dia. Sebab setiap orang ada cara dia. Ada cara tersendiri untuk coping mechanism. Tapi sebab tu aku nak list down jenis-jenis coping mechanism yang kita boleh buat bila kita ada stres. Satu, kita try tengok wajah mak pak kita. Bila kita stres, kita tengok wajah orang yang kita sayang. Okey, macam aku akan tengok muka mak aku. Lepas tu aku akan tengok muka bini aku. Salah bini. Bini aku. My baby. Lepas tu, aku akan jadi tenang. Tambah pula aku sekarang ni bakal jadi seorang bapa, seorang daddy. Tengok perut dia. Kita try fikir. Kalau masalah-masalah macam ni yang kita tak boleh handle dan boleh membuatkan kita stres, aku ni dah bersiap ke nak jadi seorang bapa? Tambah lagi seorang orang baru yang akan lahir, yang mana dia adalah amanah untuk aku jaga. Macam mana aku nak handle ataupun untuk mendidik seorang anak sedangkan aku tak boleh handle perasaan stres aku sendiri? Itu yang menyebabkan aku rasa tenang balik bila aku stres. Yang tu antara aku buat. Lepas tu korang boleh tengok laut. Pergilah pantai mana-mana, tengok ombak, tengok pantai, tenang je. Tapi tak payahlah pergi Miami Beach. Yang tu tenang kepala otak apa tu. Tu kalau korang pergi hutan ke, tengok pergi hiking ke, tengok keindahan ciptaan Tuhan. Lepas tu duduk atas gunung kan. Tengok pemandangan. Pemandangan subuh, pemandangan senja, cantik. Benda tu akan menyebabkan korang rasa tenang. Dan salah satu lagi, korang boleh meditasi. Macam kita orang Islam berzikir, ingat Tuhan. Kita ingat Tuhan, insya-Allah kita boleh hati tenang. Yang ni janji Tuhan untuk kita. Takkan Tuhan nak tipu? Pernah tak korang macam ingat Allah, korang jadi lagi serabut? Mana pernah, walaupun sejahat-jahat manusia sekalipun. Dia ingat Tuhan, ingat Allah, dia akan rasa tenang. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Dan last sekali korang boleh pergi jumpa orang yang lebih expert, contoh macam psychiatrist ataupun psychologist. Ini orang yang pakar dalam handle psikologi. Contoh kalau korang pergi jumpa diorang akan offer, panggil sebagai Cognitive and Behavioral Therapy, CBT. Okey, Cognitive Behavioral Therapy ni dia akan bantu orang yang ada masalah stres, yang chronic stress ni. Dia akan ajak macam mana kita nak handle stres tu dengan baik, macam mana kita nak function well. Itu antara salah satu treatment yang doktor psikologis ataupun psychiatrist akan offer dekat orang yang ada stres. Yang aku cakap tadi adalah positive mechanism, tapi sekarang ni aku nak cakap yang negative mechanism, yang mana orang juga ada buat, tapi kalau boleh jangan buat. Tak payah duk gatai buat, boleh tak? Okey, antaranya adalah ada setengah tu kalau dia stres, dia ambil alkohol, dia minum alkohol. Orang panggil chugging of drink. Maksudnya bila dia chugging, dia minum berbotol-botol, kalau lama-kelamaan boleh menyebabkan hati dia rosak. So boleh jadi masalah hati pula, lama-lama dia kanser. Dan lepas tu ada setengah tu dia isap rokok berkotak-kotak. Merokok boleh membahayakan paru-paru. Lepas tu yang ketiga, boleh juga dia ambil dadah. Untuk apa? Untuk stres, release stres. Lepas tu ada setengah tu makan banyak, makan macam binge eating tu, makan macam esok nak mati dah, macam esok nak kiamat dia makan tu. Itu pun antara negatif coping mechanism. Kalau boleh jangan buatlah, bahaya. Okey, terima kasih banyak-banyak sebab kau tonton sampai habis aku punya video. Aku hargai sangat-sangat. Terima kasih banyak-banyak. Kalau korang rasa bermanfaat, korang share lah video ni dekat mana-mana media sosial. Apa aku izinkan, sebab kita nak spread goodness dekat orang lain. Okay, let's improve our medical fact, our medical knowledge for a better life, because healthy is free for all. Thank you for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.